undang selamat pagi. Jangan-jangan cari pasal kita kali ini di Asam Jawa Kuala Selangor. Rumah Kak Ita, apa kenal Kak Ita cooking, AW cooking tak hangat di pasaran. Kak Ita tu kena tu. Hari ini menu kita dari kampung simple tapi menarik. Masak asam ni. Asam ayam. Wah, tu dia. Apa pelancon. Cendawan. Cendawan. Cendawan goreng. Inoki. Nama dia Inoki eh. Telur. Telur dadar. Ha, ni jangan lupa. Dekat sikit. Tak ada jalin. Air pun tak nak pergi. Okey. Jangan lupa. Kicap jalin. Mari kita rasa. Sama sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Ikut lah. Semalam tak sedap kita. Sedap dah tepat. Macam masak asam pelaku lah. Melaku ni. Oh. Depan, kan? Macam kontrol-kontrol. Kalau tak ada orang. Cendawan, cendawan. Ini macam protokol sekejap. Sudah, sudah. Tekankan salah cakap. Mana kawan-kawan yang nak rasa masakan sedap macam ni? Datang lah kot rumah kat kita. Nyanyikan kita je. Jangan lupa kau peluang. Datang rumah kita dan rasakan sendiri kenikmatan masakan kampung. Beritahu kita. Memang kita power best. Oh. Lagi-lagi perut yang lapar. Memang sedap. Siti kan Siti jumpa masa ni kat kita tanya eh. Eh makan lah. Eh makan. Jom makan jom. Ini belakang dia.